Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, pertamanya kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada Perpustakaan Tun Abdul Razak Universiti Teknologi Mara Sarawak kerana menjemput saya untuk sama-sama berkongsi ilmu dalam program yang diberkati ini. Kerana apabila ada majlis ilmu, walaupun kita bersua di alam maya sekalipun, tetapi ianya adalah mendapat blessing, keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi selama mana kita bersiaran ini, kat Tahun Sarawak, ibu kita menyibukkan diri kita dengan terlalu santai dalam majlis ilmu. Maknanya kita fokus dan kita berazam whatsoever apa yang telah kita terima, apa yang kita sama-sama pelajari, hendaklah kita memiliki intention, niat untuk kita praktis, untuk kita mengamalkannya dan menyampaikannya. Alhamdulillah, si berasa kata orang, kita telah menghadapi bulan Rajab dan juga bulan Sya'ban, dan Masya Allah beberapa hari lagi kita akan menghadapi bulan Ramadan yang penuh keberkatan. Sebelum itu, bila kita bertemu dengan kedua-dua bulan yang mulia, ketiga-tiga bulan ini, Rajab, Sya'ban dan juga Ramadan, selalulah kita membacakan doa yang Nabi SAW anjurkan untuk kita mengucapkannya supaya kita mendapat keberkatan di bulan-bulan yang mulia ini. Apakah doa itu? Sama-sama kita membacanya. Allahumma barik lana, bukan fima razaqtana. Mun fima razaqtana lu majuh kita kata. Fi Rajabin wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban, dan panjangkanlah usia kami sehingga berjumpa dengan bulan Ramadan Al-Mubarak. Okey. What is mean by berkat? Tadi kita minta berkat di bulan Rajab, berkat di bulan Sya'ban. Berkat ini kata ulama adalah ziyadatul khair, iaitu kita meminta ditambahkan keberkatan untuk melakukan kebaikan demi kebaikan. Ada aja Allah tunjukkan kepada kita menjaga perintah Allah SWT, mencantikkan, menambah kualiti solat, memperbanyakkan sedekah, berjalan-berjalan nangga, melihat ada benda yang memudaratkan jalan, imatatul adza anit tariq, mengalihkannya, memberi sedekah kepada orang, termasuk kepada haiwan-haiwan, ia semua adalah termasuk ziyadatul khair, iaitu usia yang diberkati. Masya Allah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan menghadapi bulan yang penuh keberkatan, iaitu bulan Ramadan yang ditunggu-tunggu. Masya Allah. Sebab itulah bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh keberkatan. Mengapa? Allah Subhanahu Wa Taala telah mengkhususkan, tamanya bulan Ramadan ini diturunkan Al-Quran. Allah SWT memberitahu dengan jelas, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya Al-Quran itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar, dan malam Lailatul Qadar itu hanyalah berlaku pada bulan Ramadan. Jadi sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala telah memuliakan Ramadan ini daripada satu Ramadan sehinggalah ke akhirnya. Sebab itulah kita dengar hadis Nabi SAW memberitahu, awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah
wa akhiruhu 'itqun minan nar. 10 yang pertama itu adalah rahmat. Allah SWT memberikan maknanya kita wujud kasih sayang. Kata orang Sarawak, rindu atas hati. Rindu hati kita untuk kita bersahur. Masya Allah, hari ni biasanya di bulan yang lain breakfast kita adanya makan tengah hari, lunch. Tetapi di bulan Ramadan semuanya tidak ada. Jadi kita pun fokus bekerja. Kemudian kita banyak melakukan amal-amal yang soleh. Di bulan Ramadan kita lihat bulan Al-Quran. Ramai di pejabat pun, di rumah pun banyak orang akan mentilawah Al-Quran. Jadi itu maksudnya apa? Rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita buka puasa, masya Allah, menunggu-nunggu waktu berbuka puasa. Kalau kita di Sarawak memang kita menunggu-nunggu suara yang ajaib, yang memberitahu sekarang masuklah waktu berbuka puasa. Sebelumnya lagi kita diselangi dengan iklan-iklan yang merindukan hati untuk kita mendengarnya. Adanya lagu Amanah Saham Sarawak, katanya ada bisikan yang beritahu bahawa makanlah rumah Yusuf Tayo. Jadi semua adalah satu perkara yang menggembirakan, rahmat. Kemudian yakinlah kita Ramadan ini adalah waktu untuk kita benar-benar maghfirah, memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Nabi memberitahu di bulan Ramadan ini, terutamanya ketika berpuasa itu ada momen, ada waktu-waktu yang istijabah doa, penerimaan doa, doa kita accepted, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ambillah peluang untuk kita memperbanyakkan doa di bulan Ramadan. Apatah lagi doa maghfirah, pengampunan. Kemudian mudah-mudahan kita dimasukkan apabila dah berakhir 10-20 Ramadan, itqun minan nar, pemeliharaan daripada siksa api neraka. Jadi sebab itulah kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya termasuk dalam golongan ini. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, kita berbalik kepada dalil kewajipan berpuasa tadi dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Maknanya kita kena jelas. Mohon nanya kita, apa kewajipan berpuasa? Dah orangnya puasa lah sih boleh. Kita mesti mempunyai knowledge, ilmu tentang kewajipan berpuasa itu. Allah SWT telah memberitahu dengan jelas dalam Al-Quran ayat 183 surah Al-Baqarah, wahai orang yang beriman, telah difardukan kepada kamu berpuasa sebagaimana yang difardukan kepada umat-umat yang terdahulu. Dan apakah the main purpose, tujuan utama puasa, seperti yang Allah sebutkan di hujung ayat 183, la'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu akan tergolong di kalangan orang yang mempunyai God consciousness, takwa pada Allah. Okey, apa maksud takwa? Jadi puasa ini adalah untuk meraih takwa. Jadi takwa itu kita lihat Nabi SAW ada memberitahu at-taqwa hahuna. Sehingga dalam hadis itu Nabi menunjukkan ke arah hatinya, kepada hatinya untuk memberitahu takwa itu yang utamanya adalah perlu diserapkan di dalam hati. Dan Sayyidina Umar bin Al-Khattab ada melakukan discussion, perbincangan sesama para sahabat, dan beliau bertanya kepada sahabat yang bernama Ubay bin Ka'ab, wahai Ubay, apakah itu dimaksudkan sebagai takwa? Ubay bin Ka'ab tidak terus menjawab, dia menanyakan kepada Sayyidina Umar semula melalui cara analogi, perumpamaan. Wahai Amirul Mukminin, pernahkah anda melalui kawasan yang dipenuhi dengan duri? Banyak duri. Pernah. Maka bagaimana anda melaluinya? Maka Sayyidina Umar beritahu, aku akan berada dalam bersungguh-sungguh, ijtihadtu, supaya janganlah kena kulit kah, kena pakaianku sehingga koyak. Maka takwa itu diberitahu bersungguh-sungguh, berhati-hati. Dan kata Sayyidina Ali, ini lebih kacak lagi untuk kita usahakan. Orang yang bertakwa itu memiliki 4 cirinya. Yang pertama, al-khawfu minal jalil. Ada perasaan al-khawf, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa ini kita akan explain. Kemudian wal amalu bitanzil, beramal dengan apa yang diturunkan oleh Allah. Yang ketiga, ar-ridha bil qalil, redha dengan ketentuan Allah SWT walaupun keadaannya sedikit ataupun yang tidak dikenan oleh hati kita. Kemudian
berusaha isti'dad liyaumir rahil, berusaha untuk hari akhirat, untuk hari kemudian. Jadi Sayyidina Ali memecahkan takwa itu, yang pertama al-khaufu minal jalil. Maknanya dengan kita berpuasa akan datang perasaan takut kepada Allah, takut untuk melakukan perkara yang dilarang oleh Allah. Jadi kalau orang yang ada takut kepada Allah, maka dia akan menjaga whatsoever apa yang dia lafazkan. Dia akan memerhatikan. Kenapa? Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu dengar, sehingga apa yang berada di dalam hati kamu akan ditanya oleh Allah, mas'ula. Sebab itu orang yang bertakwa berhati-hati. Sekarang kita semua ada media sosial, berhati-hati untuk menaip apa yang nak ditulis, berhati-hati apa yang nak disangkakan, sehingga di dalam hati. Sebab itu dosa hati pun ada. Jadi Ramadan, saya yang bercakap dan kita semua jaga hati kita. Jangan sekali kita menunjukkan bad impression. Kita bersangka buruk dengan mana-mana hamba Allah Subhanahu wa taala. Apa aku nak contoh-contoh. Apa aku nak mail bibir si kerin je. Orang puasa tu kerin. Contoh di dalam hati, bukannya di lafaz. Kita bersangka buruk. Sedangkan mail tadi lepas mengambil wudu. Jadi nampaklah sedikit basah bibirnya. Jangan kita madahnya minum air sirap. Jangan. Itu adalah sangka buruk, dosa. Ya ayyuhalladzina amanu tanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni itsm. Wahai orang beriman, jangan kamu banyak bersangka-sangka, kerana sebahagian daripada sangka itu adalah dosa. Allahu Akbar. Jadi sebab itu di bulan Ramadan kita kena ada rasa takut. Sekiranya ada terlintas di hati sangkaan-sangkaan yang tidak baik, maka kita hendaklah hapuskan dengan astaghfirullahalazim. Terus kita beristighfar. Okey, yang kedua, wal amalu bitanzil. Mesti ada sifat readiness, bersedia untuk mentaati perintah Allah. Memang solat ini berat, solat ini kita rasa kita rasa malas sekalipun, tapi oleh kerana ia adalah commandment, perintah daripada Allah, asal kita maukah kita mesti polah. Sebab apa? Kita perlu ada sifat mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah. We are belong to Allah. Sebab kita tujuan dihantar ke dunia ini, Az-Zariyat ayat 56, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada aku. Jadi kita bolehlah madah, belum sampai seru lagi kau. Hidayah belum sampai kami tu, ya kami belum sembahyang. Ada juga orang madah macam ya. Oh kami belum dapat nato tu. Sampai yang dahsyat, wahyu belum turun. Allahu Akbar. Ni dapat hidayah. Kita adalah hamba Allah. Kita adalah milik Allah. Jadi perlu ada kesediaan untuk mengamalkan perintah Allah. Sama juga dengan puasa tu, kita berusaha, insya-Allah. Mudah-mudahan puasa yang mendatang ini sekurang-kurangnya kita berusaha puasa kita puasa apa? Kata Imam Al-Ghazali, puasa itu ada puasa umum, puasa khusus, puasa khususul khusus. Puasa umum ini jadi kita tidak mahulah puasa umum, puasa yang mana biasa saja puasanya. Puasa khusus, jadi kita mau puasa kita mendatangkan keridhaan Allah, mendatangkan ganjaran yang hebat. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran pahala, maka akan diampunkan segala dosa yang lepas. Sebab itu kita puasa, kita kena tahu apa rewards yang dijanjikan. Sebab itu kita berpuasa bukan hanya menahan lapar, kita menahan segala anggota badan kita. Dan malamnya diserikan juga dengan ketaatan. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang membangunkan malam Ramadan, maksudnya apa? Dengan solat tarawih, diampunkan segala dosa yang lepas. Barulah kita ada semangat untuk kita solat tarawih. Jadi kita tidak mahulah selalu memberitahu, di awal Ramadan penuh, tengah Ramadan makin kurang, akhir Ramadan hanya beberapa saf saja. Jadi kita berusaha, insya-Allah spirit kita, semangat kita untuk meraihkan Ramadan ini sejak daripada 1 Ramadan sehinggalah takbir raya dilakukan. Jadi barulah kita mudah-mudahan termasuk meraihkan Idul Fitri itu dengan fitrah. Fitrah itu maksudnya Masya Allah, suci, bersih daripada segala dosa.
diberikan ganjaran-ganjaran yang hebat oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya tadi, kalau kita untuk meraih takwa itu, kita adalah berusaha untuk ar-ridha bil qalil. Redha dengan ketentuan Allah. Terutamanya apabila yang segenap dengan hati kita, tidak dicintai, tidak kita suka, tetapi ianya adalah keputusan daripada Allah, takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam Islam, ini kita nak betulkanlah. Selalu kita melihat di dalam media massa, dalam Facebook, apabila ada orang menerima berita-berita yang gembira, berita-berita yang menyeronokkan, maka dia pun meletakkan hadis alhamdulillahi ala kulli hal. Actually, alhamdulillahi ala kulli hal, kalau dirujuk kepada hadis, adalah ucapan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dalam kesusahan, di dalam menghadapi masalah. Maksudnya segala puja bagi Allah. Al-hal itu merujuk kepada musibah, merujuk kepada masalah. Jadi kalau menerima gembira, sebenarnya apa yang kita sebut, at least lah, kalau tuan-tuan belum hafal doa ini, ucapan ini sekurang-kurangnya sebutlah alhamdulillah. Tapi sebaiknya apa yang ada dalam hadis, Nabi mengucap alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Itu yang disebut oleh Nabi di dalam hadis yang diriwayatkan oleh para sahabat ketika Nabi melihat berita yang menggembirakan, melihat orang berseronok, melihat ahli keluarga mendapat kejayaan, maka kita sebut alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Segala puja bagi Allah SWT atas nikmat yang dikurniakan, maka menyempurnakanlah amal-amal yang soleh. Tuan-tuan dimuliakan oleh Allah SWT. Jadi sebab itu, redha dengan ketentuan Allah apabila ditimpa masalah ini, sebaiknya kita ucapkan lagi ucapan apa? Ucapan yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah juga. Allah SWT menyuruh kita menyebut apa? Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa maksudnya? Istirja', yaitu orang-orang yang ditimpa ujian, sakitkah, masalahkah, perkara yang tidak diingini, perkara-perkara yang mendatangkan keresahan hati dan sebagainya, masalah sama ada berlaku pada dirinya, ahli keluarganya, maka dia menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya semuanya adalah daripada Allah, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita di Malaysia, kita belum membudayakan perkara ini dalam kehidupan. Sebab ya, pernah apabila kita ada mendengar berita kawan belum meninggal, aksiden, kita pun menyebut inna. Oh Ustaz, belum meninggalnya Ustaz. Sebab apa? Kita hanya membudayakannya ketika waktu meninggal dunia. Sedangkan Allah mengajar kepada kita untuk apa-apa musibah yang berlaku. Malah Nabi SAW ada mengajarkan kepada Ummul Mukminin Ummu Salamah doa ini. Doa ini pun bagus kita amalkan apabila kita menghadapi masalah ataupun tertimpa perkara yang mana menguji kita pun kesabaran kita. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifli khairan minha. Ya Allah, berilah pahala atas musibah yang menimpaku dan gantikan dengan perkara yang lebih baik. InsyaAllah boleh dicari doa ini. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifli khairan minha. Tuan-tuan muliakan oleh Allah SWT, mudah-mudahan Ramadan yang kita akan sambut ini akan melahirkan takwa. Dan apa kata Sayyidina Ali yang keempat, orang yang bertakwa akan mendatangkan pada dirinya isti'adad liyaumir rahil, ada preparation, persediaan untuk hari akhirat. Allahu Akbar. Dunia yang kita hadapi sekarang, satu hari kita akan tinggalkan. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Apa yang kita ada, apa yang kita miliki, sifatnya adalah fan. Fan maksudnya apa? Ada tarikh luputnya, akan binasa, kita akan mati. Apa yang kita miliki pun akan kita tinggalkan. Tapi yang kekal adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu Allah SWT mahu kita pergi ke alam barzakh, pergi ke tempat-tempat yang seterusnya, membawa iman yang sahih dan amal yang soleh. Maka sebab itu Ramadan yang akan kita hadapi, kita perlulah sediakan dengan banyak amal-amal soleh. Mudah-mudahan munculnya Syawal,
dan bulan-bulan yang seterusnya kita dah menjadi biasa dengan amal-amal yang bagus. Jadi Ramadan kita dah banyak membaca Al-Quran. Mudah-mudahan bulan Syawal dan seterusnya kita menjadikan Al-Quran sebagai bacaan harian kita. Janganlah hanya bulan Ramadan aja buka Quran. Tidak bagus begitu. Sebab apa? Nabi memberitahu Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Biasakanlah kamu membaca Al-Quran kerana di akhirat orang yang menjadi sahabat kepada Al-Quran akan diberi syafaat oleh Al-Quran. Sebab itu saya mengajak kepada diri saya dan kita semua. Itu sebagai contoh bacaan Al-Quran. Kemudian di bulan Ramadan adalah bulan yang terbaik untuk kita melakukan charity, bersedekah walaupun sedikit. Jangan kita rasa kenapa aja ada sedekah kami yang sikit aja. Tidak. Nabi SAW beritahu ittaqun nara walau bisyiqqit tamrah. Takutlah, peliharalah dirimu daripada api neraka walaupun bersedekah separuh buah kurma. Allahu Akbar. Maksudnya orang yang dalam keadaan susah untuk bersedekah, jadinya mampu separuh daripada buah kurma aja. Jangan kita tadi ada rezeki lebih, bulan puasa tu beli kurma sekotak, dikerat dua, separuh beri injiran sebelah. Pahal kau untuk cokot gila. Kau si dengar hadis Nabi ya cokot namanya, bakhil. Maksudnya apa? Kita membuat sedekah, infak, hibah, wakaf. Maksudnya yang memberi ni kita ikut kemampuan kita, apatah lagi apabila ia diperbanyakkan. Jadi itulah yang boleh kita sama-sama kongsikan. Mudah-mudahan Ramadan kali ini kita usahakan sebagai Ramadan yang terbaik. Kita termasuk di kalangan orang yang mendapat sekurang-kurangnya puasa khusus. Yang lagi hebat adalah puasa khususul khusus, yang maksudnya sehingga hati pun hanya dirujuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan kita menjadi Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kita. Kita tidak mahu. Nabi memberitahu apa? Kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal 'atash. Berapa ramai orang yang berpuasa tapi hanya lapar dan dahaga sahaja. Kenapa? Tidak memelihara ketakwaan, tidak memelihara apakah main purpose, tujuan utama Ramadan, puasa yang dikurniakan oleh Allah. Sama-sama kita grab opportunity, peluang yang Allah berikan kepada kita ini. Kita tidak tahu, ada si rezeki tahun depan bertemu dengan Ramadan yang seterusnya. Itulah yang boleh kita kongsikan dalam segmen kali ini. Semoga Allah SWT sentiasa menganugerahkan kepada kita kekuatan insya-Allah untuk kita sama-sama meraihkan Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Itu sahaja yang boleh saya kongsikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.